Okey, kali ini kita nak unbox Phantom 4 DJI drone. Okey, saya baru dapat Phantom 4 DJI ini. Jadi saya pun tak biasa dengan drone, ni first time. Kalau tengok dari luar, kotak macam ni lah putih, gambar drone dan ada pemegang. Okey, jom kita buka. Okey, sebelah dalam dia okey, kotak kosong. Okey, DJI Phantom, kotak foam, kelabu, lebih keras Kita ada pembuka di sini. Ini dia DJI Phantom 4. Okey, first kali bila kita buka kotak, yang kita nampak ialah body DJI. Ini kamera dia. Okey. Yang kedua saya nampak remote. Seterusnya sayap propeller 2, 4, 6, 8 Okey. Manual kabel charger, kabel silikon gel. Okey, beginilah dalam kotak. Okey, kotak ni memang cantik, sesuai untuk storage, tapi tidak sesuai untuk travel ataupun keadaan yang lasak kerana foam. Untuk sementara, ini adalah kotak yang bagus.